Tang dengan aku belum langsai lagi. Ayah tak nak hasil kerja Adam dari hasil yang tidak baik. Eh? <sorted> eh? <epiclaşan> hey. Jadi itu dia sedikit daripada sedutan telemui yang bakal ditayangkan pada 27 hari bulan nanti pukul 9 malam di TV2. Telemui itu bertajuk cinta yang ternokta. Ya, anda dapat saksikan tadi Fimi Don uh, menggunakan bahasa syarat. Wow. Ya. Selalu kita dengar berceloteh je kat TV kan. Kita tanya satu soalan dia jawab 10. kali ni dalam telemovi dia senyap tak, ya. tak ada tak ada tak ada suara pula kali ni. Okey, kita bawakan Fimi Don ini untuk kos pengalaman beliau dan juga Yam Sabri selaku pelakon dan juga penulis skrip bagi cinta yang ternokta. Ya. Assalamualaikum. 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 Sihat. Sama. Yeah, okay. Ya. okay. Aku sikit. Fifi, oh. yeah, saya. saya kali pertama, saya berpengar. kali pertama saya berlakon. Kali huh? pertama saya berlakon ataupun drama yang uh, bisu lah, bisu. Hmm. Uh, dan... Uh, Luar biasa juga asal pengalaman ni. Ya. Oh, tapi saya dengar cerita you memang ada basic, ada asas dalam Ada basic in of um, YouTube, Instagram, YouTube. Oh, wow. tengok orang bagi assalamualaikum, salam, buruh. Ha, ha, ha. Kan, uh, itu je lah. lepas tu uh, untuk perkataan yang advance yang lebih complicated, saya belajar personally dengan Anis hmm. yang membawa watak hawa dalam telemovie ni. Tapi sebelum ni pernah terfikir ke macam skill ini akan dibawa ke layar ke kaca televisyen Okey, macam mana pun kita sebagai saya sebagai ha? seorang pelakon saya rasa banyak benda yang saya oh. kena belajar kan? so adalah certain-certain uh. basics of each skills yang saya kena belajar hmm. cuma tak adalah expert dalam certain talent skills tu hmm. uh. hmm. tapi saya saya rasa macam oh akan ada dan dapat dah pun Okey, ya penulis sikit oh, sendiri kosong sikit uh, Okey, sebenarnya memang uh, satu kejutan lah bila kita masa kita buat selected pelakon tu hmm. uh, fimi antara yang kita pilih dan kita sangat risau sebab cerita ni banyak main dengan sign language. Mm. So kita harapkan a uh, tadi syuting tu kita awalkan dua hari untuk yeah. kita buat training mm. dia dengan Anis. Mm. Tapi tak sangka sampai sampai kat sana, eh dia dah boleh communicate dengan Anis kan. <laughs> eh. Lah, rupanya dia boleh maksudnya dia dah boleh berbahasa isyaratlah. Ah, mm. uh, then mm. se sepatutnya dua hari tu adalah hari untuk dia orang uh, apa ambil chemistry dan juga kita nak filming sekali uh, study sign mm. language dengan Anis mm. lastly dia orang pula jadi cikgu untuk kita orang untuk <laughs> dua hari itu uh, macam mana kita nak communicate dengan Anis uh, uh. sebab dia dia tak dengar dan dia pun bisu kan uh, uh. yeah. Okey, secara keseluruhannya sinopsis untuk uh. telemovie ini yeah. ok uh, dia uh, berkisarkan uh, kehidupan miskin bandar kisah miskin bandar uh, B40 mm. di mana uh, dua saya angkat dua watak untuk hero dengan heroine ini memang dua-dua okay you lah ah hmm. uh, bezanya uh, macam adam atau adam dia dia mendengar tapi dia bisu bisu dia tak boleh bertutur hmm. uh, anis pula dia pekak dan dia automatik ah, lah. dia tak boleh bercakaplah hmm. ah, walaupun saya baru tahu rupanya hmm. orang pekak ni dia still ada kotak suara hmm. cuma yeah. dia tak sebab dia tak dengar yeah. je dia tak boleh bercakap yeah. yeah. hmm. ah, yeah. okey yeah. jadi ini um, kita kongsikan sedutan uh, untuk telemovie. anis yang baju purple tu lah kan yeah. Yeah. sorry tu purple tu kan itu anis okey dia ada TikTok sebenarnya dalam ni mm. so uh. fimi wataknya macam uh, boleh kenal dengan yeah, anis ni uh, adalah um, alhamdulillah orang-orang yang kebanyakanlah orang yang, kebanyakan lah, orang yang berat ada oh. saya merupakan orang yang di dalam lingkungan yang terdesakkan hmm. super so, jumpaannya sangatlah luar dari jangkaan pasal hmm. so, ada satu plot yang menyebabkan mereka menjadi lagi luar jangkaan cerita ini. Tak so boleh nak cerita nanti dia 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 uh, Spoil sebab A, dia dia punya perjalanan A, dia pun. uh, sebab sebab at the same time kita orang cuba untuk edicate dekat orang mm. yang uh, sebenarnya disebabkan keterdesakan ini tak kisahlah kita kaya ke susah ke okay you can ke, normal ke wong. cukup sifat ke apa ke kita akan melakukan apa saja untuk teruskan A, hidup. Yeah. So itu saja dah menceritakan throughout the whole uh, cerita. Mm. Apa feeling rasa apabila berlakon dengan satu bintang baru yang betul-betul ada dalam karakternya. Secara realnya begitu cara dalam yang di, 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 digarap dalam dalam telemovie ini pun begitu. Apa apa yang Femi rasa kemanisan so, soalan untuk yang, soalan yang ini? Jarang untuk orang bertanya. Sebab so, biasanya bila kita berlakon, kalau katakan sebelum kemahian, dan yang kena bawa otak bisu, kita dua kena study. Kan? Sebab nah. Kita boleh bercakap kan dia uh, saya rasa bukanlah satu struggle untuk dia untuk belajar ya. sebab dia memang bisu kan uh, bagi saya yang yang kurangnya dari dia adalah experience of acting hmm. tapi dia boleh berlakon hmm. uh, sebab dia dah berada di depan Sama, kamera uh, TikTok hmm. semua kan so dia comfortable dia selesa dengan hmm. uh, keadaan dia hmm. saya rasa ya, ya. saya rasa pengalaman yang, yang agak yang agak baru. Uh, baru, baru bagi hmm. saya sebab uh, contoh dia macam kita berlakon dengan seorang buta dan dia memang buta kan ya, ya. Uh, agak barulah Biasanya kita berlakon dengan orang normal yang membawa watak perangan ni. Okey. boleh saya tambah kan? Yeah, uh. yeah, yeah. Yeah. So, sebelum yeah. ni kebanyakan cerita-cerita yeah, yang berkaitan so, so dengan OKU apa produksi sendiri tak berani nak ambil watak-watak wata -wata yeah. uh, OKU untuk <laughs> men. <laughs> <laughs> sebab uh, ialah kekangan yeah. itulah kita takut di segi dia punya skill bakat apa tu. Tapi dalam <laughs> ni alhamdulillah Dua-dua boleh berinteraksi dengan bahasa syarat dan baru saya dapat rasa Rupanya dalam lakonan bahasa isyarat ni pun dia dia mesti ada kejujuran. Ha, ha, betul. betul. Ha. Ekspresi muka itu kena ada. Yeah, sebab yeah, ada yeah. kalau dia tak baca, dia tak faham yeah. apa kita tunjuk. Kalau kalau, kalau kalaulah dua-dua pelakon dia adalah pelakon yang ada nama yang yang cuba untuk bawa watak tu, saya rasa tak, tak sampai. Menjadi, hmm. tak, tak sampai. Dan macam mana yang kurang nampak sekarang ni dekat DVD, hmm. macam nilah dia dekat luar. Oh. Ha, ha. Uh, so apa yang saya buat ni, dia agree lah. Ya, sebab ha. kebanyakan benda yang saya buat, saya tanya approval dia. Oh, ada ha. tak kawan dia yang a uh, bisu macam ni juga? Ada uh, tak ya? Yeah, betul. Uh, tepat. Ah uh, oh. so seakan dia approve yang dia berada di dalam keadaan macam tu kita orang uh, more than happy untuk teruskan ya. So dekat set tak ada translator Memang macam nak translator. Kita ada pad ada Oh tulis. Uh, tulis. Oh ya yeah. okey okey. Ah. Nak Mula mula, mula nak tulis lah. Ah. tapi bila macam lama sangat so kesudahannya saya jadi translator oh. semua orang kepada dia. Betul. Dan kita nak apa saya explain <laughs> balik dia. Ah. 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 Satu cabaran sebenarnya untuk hmm, ya, dalam dalam mengarahkan orang yang kurang upaya ni, dalam hmm. set begitulah. Cuma hmm. bagus Anis ni alhamdulillah lah. Ah dia cepat tangkap dan kita kadang-kadang kita memang prepare lah takut banyak tik kan hmm. tapi alhamdulillah semua one take one take one take sebab budak muda kan lepas tu dia dah ada TikTok jadi dia dia ada pengalaman tu sebenarnya Betul. Ha. kita nak kongsi lagi okay. uh, pengalaman mereka berdua ini uh, sewaktu penggambaran uh, bagi telemovie cinta yang ternok tak ini bagaimana sebenarnya kisah mereka berdua ini boleh berputih tapi sebelum itu, kita nak sama-sama saksikan yeah. continuous selebih dahulu dan kami sudah pun bersedia silakan Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam ringkas 10 pagi Kerajaan bersetuju menubuhkan Majlis Tenaga Negara MTN. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata ia bertujuan menerajui hala tuju peringkat tertinggi dalam membuat keputusan strategik berkaitan sektor tenaga. Ini berikutan strategi dan pelan tindakan dasar tenaga negara, DTN merentasi pelbagai sektor dan pihak berkepentingan. Kerajaan juga telah mengubal dasar tenaga negara 2022-2040 dengan mengambil kira perkembangan kembangan serta cabaran dalaman dan luaran ini demi memastikan sektor tenaga dapat terus membangun dengan mampan. Dalam parti itu Perdana Menteri menegaskan tumpuan juga akan diberikan terhadap pembangunan pengecas kenderaan elektrik EV. Pelbagai insentif cukai akan ditawarkan. Inisiatif tersebut bagi menggalakkan aktiviti pemasangan dan pengilangan kenderaan, pengeluaran komponen berkaitan EV serta permintaan teknologi hijau. Untuk tujuan itu, satu pasukan petugas yang dianggotai pelbagai pihak telah ditubuhkan. Mereka akan memperincikan mengenai strategi sedia ada berkaitan pembangunan dan mempromosikan industri EV tempatan. Sehingga kini terdapat lebih 600 kemudahan pengecas EV telah dipasang di seluruh negara. Program Jualan Murah Keluarga Malaysia JMKM Siswa akan diperkenalkan bermula Oktober ini di Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA bertujuan meringankan beban pelajar sempena dengan pembukaan semula universiti selepas cuti semester. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noor Omar berkata sebagai permulaan JMKM siswa akan dimulakan di Universiti Kebangsaan Malaysia pada minggu pertama Oktober sebelum diperluaskan kepada 20 kampus IPTA seluruh negara. Format pelaksanaan JMKM siswa adalah sama dengan JMKM sedia ada iaitu jualan dibuat dua hari setiap minggu sehingga 31 Disember ini. Antara barangan dijual ialah alat tulis salinan dokumen kemen primatan cetakan tambahan prabaya data telekomunikasi buku dan makanan Kerajaan akan menyediakan dana bagi membantu penerbitan filem tempatan berunsur kenegaraan serta mempunyai elemen perpaduan dalam masa terdekat. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, perbincangan dengan Kementerian Kewangan bagi mendapatkan peruntukan sebanyak RM50 juta ringgit telah pun dilaksanakan. Dana hasil itu juga bagi menggalakkan lebih banyak penulis skrip meneroka dan mencungkir hazanah yang boleh membangkitkan semangat patriotisme dan sejarah negara. Sekian berita yang disunting oleh Jalaluddin Baharin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Baiklah, terima kasih banyak-banyak. Rakan -banyak. kami di continuous. Sekarang kita nak sambung ah, berkaitan dengan cinta yang ternoktah. Yem, yeah. Yem yeah, bawa yeah. watak apa dalam telemovi oh, <laughs> ah Kita ini, tanya Vivi daripada tadi kan <laughs> pula saya je watak membantu ya. saya ni orang kanan kepada watak token watak jahatlah hmm. itu ha. itu abang azhar abang darani azhar oh abang oh. Azhar dalam ni ada dalam ni hmm. <laughs> apa Sebenarnya cerita ni dia agak dia agak serius dan tegang tu dia punya story hmm. tu. Tapi bila director cakap, eh dia over cakap, "Ya, kau berlakonlah jadi watak ni kita nak ada look komedi sikit." Hmm. Sebab uh, dia berat eh, dia berat. Dia main release sikit. Yes. Oh, cerita ni berat genre dia? Dia, uh, dia drama, romantik. Sub-sub plot -sub -sub oh. dia yang complicated lah nak cerita. Uh, uh. Ha. <laughs> tapi kena tengok. Kena hmm. tengok baru kita, baru jelas lah. Oh, oh nanti awak akan cakap, oh dia, eh, eh. Ha. Uh. <laughs> <laughs> tapi, tapi saya percaya yang setiap watak ada kat dalam ni, sekecil-kecil Yim pun ada kat dalam ni, semua membawa peranan yang sangat besar. Mm. Even yang kat sebelah Yim tu pun merupakan seorang stuntman. Dan uh, cerita ni, cerita ni agak berat, agak agak romantik, ada percintaan. Tetapi hmm ni injured eh dalam cerita ni. Oh, sebab ha. apa tu? Dia oh masih ada masa dia accident. Bukan masa tengah sebelum shoot. tu. Dia dia ada injured dekat sini. Oh. So, itu antara scene ha. scene yang mendebarkan sebab berdarah. Ah, berdarah. Tapi dia eh, dia relax. Dia relax je oh. ke okey. Kecederaan waktu shooting. Waktu ya. shooting. Wow. Ha. Ah, <laughs> ini tutup ha. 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 tu yang berparut tu kepala <laughs> oh, dia. Oh, tu berparut. Ha. Hey, ah. Tengah-tengah ni. Oh. nampak Tapi sesuai lah. dia pun tak token. Jadi dapat dapat apa kata dekat efek. Si, siapa Asri. pengarah? Pengarah uh, Asri Alias. Mm. Uh, Abang Asri. Macam mana penulis skrip melihat dari segi pengarahan mm -hmm. untuk mengarahkan drama yang genre-nya berbeza daripada orang normal macam kita ni? Mm. Okey, uh, cabaran saya untuk skrip kali ni adalah saya perlu banyakkan uh, description macam uh, lakon layar tu. Mm. Okay, kena bagi tahu okey uh, sini kena ni kena buat ni kena besok ni. banyaklah saya kena kena jelaskan satu persatu setiap uh, setiap babak tu. Hmm. Ha, dan saya alhamdulillah abang Asri dapat apa apa yang saya nak tu dapat dan ada juga yang luar daripada jangka saya yang wow pelakon pun beri, director pun beri juga. Hmm. Ha, hmm. saya saya oh saya saya macam us. Hmm. Seronoklah kita sebagai hmm. penulis kan. Hmm. Ha. baru first time pertama kali menulis ke sebelum. Ah ha, tak, tak ni yang dah ke ketigalah. Ya. Kalau untuk ATM lah. Wow, ha. okey. Uh, bila pengalaman itu manis kan jadi semangat lagi, nak nak Betul. tulis lagi kan. Macam Femi sampaikan eh? bila kita berkenaan dengan script, um iyalah bila nak bawa watak uh, bisu pekak ni dia, dia it's not written kan. Hmm. Jadi tapi dalam script tu mestilah yang bertulis hmm. kan. Jadi bila nak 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 nak, nak sampaikan script tu dalam bentuk sign language tu macam mana uh, pengalaman uh, Femi? Eh uh, uh, nasib baik abang Asri dah bayar macam ada reset hmm. dan uh, Anis tu akan ada set walaupun dia tak di scene. Dia akan ada reset dan dan bagi tahu saya apa uh, maksud dan sign language untuk certain perkataan semua. Tapi alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar dan saya masih boleh lontarkan apa saja yang saya nak sampaikan macam biasa. Uh, cuma extra step dia adalah saya kena buat sign language lah. Mm. Cuma uh, struggle-nya dari side uh, director editor adalah kalau katakan eh, uh, simplifykan kalau shot ah. uh, shot ah. awak ah. mesti awak boleh dengar suara saya walaupun tak nampak muka saya. Mm. Tapi sebab saya guna sign language terpaksa juga ambil shot saya bila saya berdialog. Mm. Uh, so ada benda-benda yang kita kena consider bila saya dengan director, mm. bila kita uh, bersama uh -huh. dengan cameraman macam oh ni kalau ambil saya punya bahu tak nampak pun saya language. Uh -huh. So nak tak nak kena tukar shot a certain way. Uh, dia ada one extra step lah sebab kita nak kena bagi orang nampak apa yeah. sign language dan kita tahu yang akan ada subtitle kan untuk audience yang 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 bisu untuk mm -hmm. tengok juga. Mm -hmm. So ada banyak benda kita kena consider kan yeah. sebenarnya. Orang faham mm -hmm. getar. Mm -hmm. Saya kira prospek cukup besar untuk mengangkat filem bertemakan sebegini sebab mm -hmm. kalau kita tengok di Hollywood tadi kita pernah sembang eh cut off that's a antara yeah. filem yang telah pun diangkat di festival mm -hmm. filem yang menggabungkan mm -hmm. hampir kesemua pelakunya adalah watak bisu dan juga pekak. Mm -hmm. Macam mana melihat Uh, macam Anis sendiri uh -huh. baru sahaja dicungkil bakatnya untuk uh -huh. lima pada kali ini mungkin boleh pergi lebih jauh dan juga kita boleh kembangkan genre ini selaku Se penulis uh, sebenarnya memang kita perlu angkat mungkin hmm. uh, ATM sendiri mungkin ada slot khas untuk uh, hmm. orang kurang upaya Betul. punya slot khas sebab Sebenarnya ramai uh, OKU yang macam Andis ni yang yeah. berbakat yeah. Hmm. dan kita ialah orang kita kadang bila kita pandang OKU kita nampak oh setakat tu je dia punya apa yang kita nampak sebenarnya diong ni sebenarnya aset juga untuk kita betul, betul. banyak ha. yang dia boleh bagi balik kat kita ha, betul dan bila dia bila dia dia persembahkan uh, apa yang dia ada tu memang kita cakap wow even scene-scene sedih tu pun kita ha. yang mana tengok kat monitor tu ya Allah ha, luar daripada boleh. ekspektasi gitu orang kita ha. macam wish dia boleh berlakon lah. Ya, kan? Yeah. Yeah, ha. Yelah, dia, dia bawa perasaan dia sendiri dekat skrin hmm. kan. Betul, kita pun boleh rasa kan. Hmm. Okey, Femi, uh, ringkas uh, kongsikan apa penonton sama-sama uh, untuk menonton uh, Cinta Yang Ternoktah. Baik. Uh, ini merupakan salah satu ruang dan peluang untuk kalian semua di rumah untuk menonton bagaimana seorang bukan pelakon ini merupakan lakonan pertama dia seorang OKU uh, mementaskan sebuah lakonan yang sangat jujur kepada kalian semua. Jangan lupa saksikan saya Fimidon memegang watak Adam Anis memegang watak uh, Hawa oh, ada Abang Azhar Rani, Abang Aman Grasika, uh, Arahan Abang Asri tulisan Abang Yim. Cinta yang ternoktah pada 27 September hari Selasa. Lasa jam 9 malam. Ya. Okey. Terima kasih Femi, terima kasih Yam. ya. semoga Yang kata lebih banyak lagi mengangkat martabat golongan-golongan ya. yang yang orang kata minoriti ni hmm. yang tidak dipandang sebelum ini. Jadi itu dia kami kupas pada Channel Movie di TV2 pada 27 September ini Selamat malam Cinta yang Ternoda. Baiklah, terima kasih kepada kedua-duanya. Okey, kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Ah pelbagai lagi topik akan kami berikan kepada anda dalam Selamat Pagi Malaysia.